guys, bertemu lagi saya di video singkat Saldes Channel. So hari ini saya akan teruskan perjalanan saya untuk kembali ke Miri daripada Lawas. So transit Brunei guys, let's watch it guys. Poskawalan pertama guys, kompleks melengkap Lawas Sarawak. Kita akan menuju ke Brunei selepasnya. Okay guys, poskawalan pertama. Masuk ke negara Brunei melalui pos kawalan pertama Labu Tomboro. Welcome to Brunei again. Pos kawalan kedua guys. In a quarter of a mile, make a sharp right turn onto entering Brunei Tomboro. Tomboro. Pos kawalan Brunei untuk masuk ke Limbang. Pos kawalan Limbang. Kita akan masuk ke Limbang. In 320 m, proceed to the route. Proceed to the route. Proceed to the route. Selamat datang ke Malaysia. Masuki Limbang guys. Okay, kita meneruskan perjalanan lagi. So selesai kita di Limbang. Selamat jalan. Berjumpa lagi Limbang. Bye bye. Simpang ke kanan, Kubung Mendamit. Let's go guys. In 7.8 miles, turn right onto Jalan Batu Danau. Okay, thank you. Thank you. Google Maps. Okay guys, next simpang ke Jalan Batu Danau. Menuju ke Kuala Lurah, masuk ke Brunei. This guys, turn right. Okay guys, pos kawalan yang seterusnya untuk keluar Malaysia daripada Limbang. Ada laluan guys, kita masuk
guys, next turn left to Jalan Lamunin. Tanjung Maya. Go, go, go. Here we go, guys.
guys. Control post mulai 7 pusat kawalan, pos kawalan yang terakhir untuk memasuki Miri, Malaysia. Let's go guys. Guys, kita sampai ke Miri Sarawak. Welcome to Miri Sarawak, guys. Control post yang terakhir untuk memasuki Miri Sarawak. In a quarter of a mile bear left. Kontrol pos terakhir pos kawalan Miri Sungai 7 Miri Sarawak. Okay guys,